Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sekarang kita akan bincangkan Laplace transform yang mana boleh digunakan untuk selesaikan differentiation equation, partial differential equation, integral equation. Kita akan lihat definition untuk Laplace transform yang mana kita kena buat integral menggunakan limit kosong hingga infinite. Ini adalah improper integral atau dalam bahasa Melayunya dipanggil kamiran tak wajar sebab ada infinite sebagai limit. Jadi kita kena guna konsep limit untuk selesaikan improper integral untuk dapatkan jawapan. Kalau kita lihat di sini, integral dikatakan converge bila kita dapat jawapan, yakni terbukti Laplace transform itu wujud. Tetapi kalau kita tak dapat jawapan untuk improper integral atau kita dapat jawapan infinite, maknanya kita akan kata dia adalah diverge. Jadi Laplace transform tak wujud. Untuk simbol pula, kita akan guna L sebagai simbol Laplace dan Ft adalah fungsi yang perlu kita cari Laplace transform. Manakala jawapan yang kita dapat nanti akan dilabel sebagai Fs. Arti kata lain, kita akan tulisnya sebagai Laplace Ft kemudian improper integral ataupun definition Laplace transform dan jawapannya adalah Fs. Jangan keliru dengan dua huruf F yang mana kalau F-nya kecil dan dalam kurungannya ada T, itu adalah fungsi yang perlu kita cari Laplace transform. Tetapi kalau F-nya besar dan dalamnya ada S, itu adalah jawapan Laplace transform. Nanti kita akan belajar inverse Laplace transform. Kalau kita lihat dekat sini, untuk Laplace transform, semuanya akan guna simbol L dan dalam curly bracket ni akan ada fungsi f, g ataupun y untuk t atau x. Manakala jawapan untuk setiap satu akan menggunakan huruf besar mengikut fungsi yang diberi. Maksudnya kalau f kecil, maknanya jawapannya akan guna f besar. Kalau g kecil, automatik jawapan g besar. Sama untuk y, akan jadi y besar. Untuk inverse Laplace transform pula, kita akan guna simbol L dan ada negatif 1 sebagai tanda untuk inverse. Dalam curly bracket ni pula akan guna huruf besar dan setiap satu akan guna S dan jawapannya pula akan guna huruf kecil. Dalam arti kata lain, untuk Laplace transform ini akan jadi soalan, tetapi untuk inverse dia akan jadi answer. Dan jawapan untuk Laplace transform akan jadi soalan untuk inverse Laplace transform. Ini pula adalah table of Laplace transform untuk 11 jenis fungsi. Jawapan-jawapan Fs dalam tabel ni sebenarnya diperolehi dengan cara selesaikan improper integral Laplace transform untuk setiap fungsi berikut. Dalam arti kata lain, tabel Laplace transform ni akan bantu kita jawab 11 bentuk fungsi. Sebenarnya kita tak perlu buat improper integral untuk 11 fungsi ni. Kita terus je guna jawapan dalam tabel Laplace transform. Melainkan ada fungsi yang tak ada dalam tabel ni, barulah kita buat improper integral Laplace transform. Dan kalau soalan minta kita prove ataupun show guna definition Laplace transform pun sama. Kita kena guna improper integral untuk menjawab. Sekarang kita akan bincang setiap satu jenis fungsi. Untuk yang pertama, A adalah constant. Jadi jawapannya adalah A per S. Untuk yang T power N, yakni untuk polinomial, kita kena pastikan N-nya untuk 1, 2, 3 dan seterusnya. Maksudnya kita tak boleh guna untuk N power kurang daripada 1, yakni kosong dan negatif number. Untuk exponent pula, kita boleh guna untuk mana-mana nilai A, sama ada positif ataupun negatif. Untuk trigo pula, tabel Laplace transform ni terhad
untuk sin dan cos sahaja. Maksudnya untuk fungsi trigo yang lain seperti tangent, cotangent, cosecant, secant, kita kena guna improper integral Laplace transform untuk dapatkan jawapan. Kalau kita tengok dekat sini, sin dengan cos akan guna denominator yang sama, s square plus a square. Bezanya ialah sin akan guna a, cos akan guna s. Sama untuk fungsi hyperbolik, hanya terhad untuk sin dan juga cos. Untuk 4 lagi fungsi hyperbolik, kita kena guna improper integral Laplace transform. Untuk sin dan cos akan guna denominator yang sama, s square minus a square. Kita akan guna a untuk sin, kita akan guna s untuk cos. Kalau kita bandingkan sin dengan sin, kita akan nampak yang mana kedua-duanya guna A pada sebelah atas. Bezanya ialah untuk denominator sin akan pakai positif, untuk sin akan pakai negatif. Untuk cos dan juga cos pun sama, akan guna S untuk sebelah atas, tapi untuk denominator cos akan pakai positif, cos akan pakai negatif. Jadi jangan tertukar untuk 4 jenis fungsi trigo dan juga hyperbolik ni. Yang mana satu pakai positif, mana satu pakai negatif, yang mana satu pakai A, yang mana satu pakai S. Untuk 4 fungsi yang terakhir ni akan dibincangkan dalam video lanjutan nanti. Kerana ini adalah teorem untuk Laplace transform. Sekarang kita akan lihat contoh untuk guna tabel Laplace transform. Untuk yang pertama, constant. Jadi kalau kita ada 6, kita hanya tulis 6 per S saja ikut pada bentuk dalam jadual. Untuk nombor 2 pula, kita punya constant ada negatif. Jadi A kita kena ambil nilai negatif tu. Jadi kita akan dapat negatif 3 per S. Untuk nombor 3 pula, pi ini adalah satu nilai iaitu constant juga. Maknanya kita akan guna untuk constant pi per s. 3 square lebih mudah kita kira dulu dapat 9, kemudian barulah kita guna Laplace transform dapat 9 per s. Untuk yang nombor 5 ni, kedua-duanya adalah constant. Sama ada kita kekalkan bentuknya begini, kita akan dapat 2 jawapan kat sini, satu untuk 3, satu untuk nilai pi square. Kemudian kita faktor 1 per s. Atau kita kirakan dulu 3 minus pi square dapatkan negatif 6.8696. Kemudian baru kita guna Laplace transform, kita akan dapat jawapan per s. Untuk fungsi yang kedua ni iaitu polinomial, perhatikan dia guna n. Jadi jawapan untuk dia akan guna n factorial dan juga kuasa pada s iaitu n tambah 1. Untuk yang pertama, t cube. Jadi n kita 3. Jadi 3 factorial sama dengan 6. So, kita akan dapat dekat bawah s 3 tambah 1 sama dengan 4. Jangan biarkan jawapan dalam bentuk factorial. Maksudnya kita kena kira untuk jawapan akhir. Untuk soalan nombor 2 pula, kita ada 2 cube bersamaan dengan 8. Kita boleh factor keluar 8 ni, dan untuk t power 4 bermaksud n kita 4. Jadi 4 factorial dapatkan nilai, darabkan dengan 8, akhirnya kita dapat 192 per s masa 5. Untuk nombor 3 pula, kita tengok dekat sini ada 2t. Jadi, kita kena guna indeks. Yang mana kita akan guna A power B, A power C sama dengan A, B plus C. Jadi, negatif 3 tambah 6 dapat 3. Jadi, N kita adalah 3. Untuk nombor 4, kita kena guna indeks yang bahagi. A power B divide by A power C become A power B minus C. Bermakna dekat sini kita ada 7 minus 2 become 5. Jadi N kita adalah 5. Untuk yang nombor 5 ni pula, kita ada power. So kita kena guna A power B C, bermaksud A power B times C. Jadi 2 darab 3 dapat 6. Jadi N kita adalah 6.
Untuk yang terakhir, soalan diberi dalam bentuk faktor. Maknanya kita kena expand dahulu. Dapatkan jawapan yang paling mudah, barulah kita guna Laplace transform. Sebutan pertama, N dia adalah 2. Untuk yang kedua ni, N dia adalah 1. Untuk yang ini pula, dia seperti fungsi yang pertama, iaitu constant. A per S. Jadi kita dapat 10 per S. Simplifykan, akhirnya kita dapat jawapan. Untuk eksponen pula, kita boleh guna untuk mana-mana nilai A sama ada positif ataupun negatif. Macam contoh yang pertama, kita ada eksponen power 2T. Maknanya A kita 2, jadi S tolak 2. Tapi untuk contoh nombor 2 ni, kita ada negatif 2. Bermaksud A kita negatif 2. Jadi kita kena buat S minus 2 become S plus 2. Untuk nombor 3, kita ada negative 7. Jadi kita faktor keluar. Dan yang ini, kita ada A kita negative 3. So, sama macam nombor 2 tadi. S tolak 3. Dapat tambah 3. Untuk nombor 4, kita ada 3T plus 2. Kita kena pisahkan dulu kuasanya guna indeks. Iaitu A power B, A power C become A, B plus C. Tulis dulu E power 2, E power 3T. E square adalah constant. Jadi, kita akan dapat jawapan E square divided by S minus 3 sebab A kita adalah 3. Nombor 5 pun sama libatkan kuasa. Bezanya adalah dua-dua kuasa ada T. Tapi yang untuk nombor 4 tadi, satu je ada T. Yang satu lagi tak ada T. Kalau yang tak ada T ni, dia akan jadi constant. Tapi bila dua-duanya ada T, bermaksud dia adalah dua fungsi. Bila dia dua fungsi, maksudnya kita akan guna indeks negatif 2 tambah 5. Dapat 3. Jadi A kita akan pergi kepada 3. Untuk nombor 6, kita akan guna pakai indeks yang bahagi. Maknanya 7 tolak 2 dapat 5. Jadi A kita adalah 5. Dan untuk nombor 7, kita ada kuasa yang darab. Maknanya kat sini kita guna konsep indeks. Jadi 2T darab 3 dapat 6T. Jadi A yang baru adalah 6. Untuk fungsi cos pula, kita akan tengok pada A. Contohnya cos 3T. Maksudnya A kita 3. Jadi dekat sini kita dapat 3 square become 9. Untuk nombor 2, kalau kita perhatikan ada kuasa 2 untuk soalan ni. Tetapi kalau kita tengok tabel tak ada kuasa. Maksudnya dekat sini kita kena cari trigo identity yang boleh tukarkan cos yang ada kuasa kepada cos yang tak ada kuasa. Jadi kita akan guna trigo identity cos square x equal half 1 plus cos 2x. Daripada kuasa 2, dia jadi tak ada kuasa. Yang kedua pula, perhatikan angle dia. Ini 1. Tapi ini adalah 2. Maksudnya kena darab 2. Jadi untuk kes kita, angle kita 3. Maknanya kat sini 3 darab 2 dapat 6. Dan kita guna pakai trigo identity, kita dapat macam ni. Dan bila dah tak ada kuasa, barulah kita boleh buat Laplace transform. Untuk yang pertama ni, kita akan guna konsep constant punya, iaitu A dia akan jadi 1. Untuk yang cos 6T, A dia akan jadi 6. Jadi jangan keliru. Dua-dua guna simbol A. Tapi kena refer fungsi yang kita nak buat Laplace transform. Kalau untuk constant, kita guna jawapan A untuk constant. Kalau untuk cos, kita guna A untuk jawapan cos. Dan akhirnya kita simplifykan. Dapat jawapan seperti ini. Nombor 3 dengan nombor 4, bentuk fungsi hampir sama, iaitu darab. Sedangkan dalam tabel Laplace transform, kita tak ada fungsi yang berdarab. Jadi kita kena guna trigo identity yang bersesuaian. Untuk nombor 3, kita kena guna pakai sin AX
cos Bx. Tapi soalan kita cos 2t sin 3t. Jadi kita guna A darab B sama dengan B darab A. Jadi kita boleh guna pakai trigo identity ni. Yang kedua pula, kita kena kenal pasti. A ni untuk sin, bermakna A kita 3. B untuk cos, bermakna B kita 2. Dan barulah kita guna pakai kita punya trigo identity. A tambah B, bermakna 3 tambah 2. Dan untuk yang lagi satu, akan ambil A tolak B, bermakna 3 tolak 2. Jadi kita dah dapat dua-duanya satu sin 5t plus sin t. Barulah kita buat Laplace transform. Untuk yang ini, A-nya adalah 5. Untuk yang ini, A-nya adalah 1. Dan kita dapatlah jawapan dia. Untuk soalan 4 pula, kedua-duanya cos. Jadi kita akan guna pakai trigo identity yang ini. Tak ada isu sebab dua-dua cos, maknanya mana-mana boleh jadi A, mana-mana boleh jadi B. Tapi biasanya kita akan ambil nombor yang paling besar sebagai A, nombor yang paling kecil sebagai B. Dan kita akan buat A tambah B, maknanya kat sini 3 tambah 2. Yang ini pula A tolak B, bermakna 3 tolak 2. Jadi kita akan dapat 1A1. Satu lagi kita akan dapat A-nya 5. Jadi ini untuk yang sebelah sini, yang ini untuk sebelah kanan. Misal kata kita terambil nilai A yang kecil, B-nya besar, maksudnya kita akan dapat cos negatif X. Jadi kita akan guna pakai properties, dia akan jadi cos X. Sama lah untuk sin. Kalau dapat negatif X, dia akan jadi negatif sin X. Contohnya kalau kita dapat kat sini cos negatif 2X, dia sama dengan cos 2X. Tetapi kalau untuk sin negatif 2x, dia akan jadi negatif sin 2x. Ini properties untuk sin dan juga cos. Seterusnya kita akan bincangkan untuk sin AT. Untuk sin, kita akan guna pakai 2 kali A. A pada yang atas dan juga A pada yang bawah. Contohnya untuk yang pertama sin 3t, maknanya A kita 3. Maknanya satu untuk yang atas, satu lagi untuk yang bawah 3 square. Dapat 3 over S square plus 9. Untuk contoh 2, kita tak ada kuasa untuk table Laplace transform. Jadi kita kena guna trigo identity yang boleh tukarkan dari yang ada kuasa kepada tak ada kuasa. Untuk kes ni, kita akan pakai trigo identity sin square x equal half 1 minus cos 2x. Perhatikan, ini angle-nya 1, ini angle-nya 2. Jadi bermakna kita kena darab 2. Jadi untuk kes kita, ini 3t, bermakna sini 3 kali 2. Kita dapat 6. Kemudian barulah kita guna Laplace transform. Yang ini A akan jadi 1, yang ini A akan jadi 6. Tapi yang pertama ni akan guna constant. Tapi yang ini kita akan guna untuk cos. Jadi kena hati-hati pilih A. Untuk nombor 3, 4, 5, ketiga-tiganya adalah bentuk yang sama dalam keadaan darab. Sama kes, tak ada dalam tabel Laplace transform. Jadi kita kena guna trigo identity yang bersesuaian. Untuk nombor 3, angle-nya sama, 3t. Jadi untuk kes yang angle yang sama, walaupun satu untuk sin, satu untuk cos, kita akan pakai trigo identity yang ini. Sin x cos x equal half sin 2x. Perhatikan angle dia, dua-duanya 1, tapi yang ini become 2. Maksudnya kena darab 2. Jadi dekat sini 3 ke sini akan darab 2, dapat 6. Kemudian macam biasa kita akan buat Laplace transform. A kita adalah 6. Untuk nombor 4, kita akan pakai trigo identity sin AX cos BX. Maksudnya dekat sini A kita akan jadi 3, B kita adalah 2. Guna pakai trigo identity A plus B, bermakna 3 tambah 2 dapat 5. Dan satu lagi A minus B, bermakna 3 tolak
2. Dapat 1. Kedua-duanya adalah sin. Tapi untuk yang pertama A dia 5. Tapi yang ini A nya 1. Jadi untuk sebelah kiri 5/(x²) 25. Yang ini pula 1/(x²) plus 1. Untuk contoh 5, dua-duanya sin. Jadi tak kisah. Mana-mana boleh jadi A, mana-mana boleh jadi B. Macam biasa, kita biasa guna nombor besar sebagai A, nombor kecil sebagai B. Elakkan dapat jawapan negatif. Kemudian kita guna pakai trigo identity A minus B. Bermakna dekat sini 3 minus 2. And then A plus B. Ini akan jadi 3 plus 2. Dan kita akan dapat cos T minus cos 5T. Okay, yang pertama kita dapat A nya 1. Yang kedua A nya 5. Jadi guna Laplace transform, kita akan dapat jawapan seperti ini. Ni properties yang kita guna pakai kalau kita dapat jawapan untuk cos dan juga sin negative number. Seterusnya untuk fungsi sin AT, kita akan tengok A yang mana kita akan ganti masuk pada 2, 1 bahagian atas, yang kedua bahagian bawah. Contohnya sin 3T. Maksudnya A kita 3. Jadi kita dapat 3/(x²) 3². So kita simplify, kita dapat jawapan akhir. Sama case, kita tak ada kuasa untuk tabel Laplace transform. Maksudnya, kita akan guna pakai hyperbolic identity untuk ubah daripada ada kuasa kepada tak ada kuasa. Untuk case ni, kita akan guna pakai sin square x equal half cos 2x minus 1. Jadi, perhatikan angle dia 1, ini 2. Maknanya, ke sini kena darab 2. Jadi, case kita sama. Sini 3 bermakna 3 kali 2 dapat 6. Terusnya kita akan buat Laplace transform yang mana ini A nya 6, ini A nya 1. Tapi yang ini untuk cos, yang ini ke sini akan guna untuk constant. Untuk yang darab macam ni pun sama, kena guna hyperbolic identity. Jadi untuk yang angle yang sama, kita akan terus darabkan dengan 2. Macam hyperbolic identity. Angle-nya 1, tapi sini adalah 2. Bermakna kena darab 2. Dan bila kita dah dapat angle yang baru, ini akan jadi A kita. Dan bila kita guna Laplace transform, kita akan dapat jawapan dan seterusnya kita simplify dan kita akan dapat 3/(x²) minus 36. Untuk cos AT pula, kita akan ganti masuk A untuk bahagian bawah. Contohnya cos 3T. Maknanya A kita 3. Jadi dekat sini kita akan ganti masuk x² minus 3² become 9. Sama case, kita tak ada untuk kuasa dalam tabel Laplace transform. Jadi kita kena guna hyperbolic identity untuk tukarkan dari yang ada kuasa kepada yang tak ada kuasa. Untuk case ni, perhatikan angle dia 1. Sedangkan yang ini jadi 2. Bermakna kena darab 2. Jadi untuk case kita 3T. So become 3 times 2, 6C. Ini maknanya A kita untuk yang pertama 1, untuk yang kedua kita akan dapat A nya 6. Jadi ini akan guna constant iaitu A per S. Yang ini pula akan guna untuk cos. Jadi S/(x² minus 6². Dan kita simplifykan, kita dapat jawapan seperti ini. For example 1, kita akan cuba selesaikan Laplace transform untuk ft equal to 6 dengan menggunakan dua cara. Yang pertama, kita akan guna definition of Laplace transform. Yang kedua, kita akan guna table Laplace transform. Untuk cara yang pertama, kita akan ganti masuk dalam ft, fungsi yang diberi. Kemudian, kita akan
Guna konsep limit yang mana kita akan tulis limit t approaching infinite. Infinite ni kita akan tulis sebagai t besar dan 6 ni kita factor keluar. Kemudian kita guna konsep single variable, macam kita integrate eksponen negative 2x, kita akan dapat eksponen negative 2x divide by negative 2. Jadi untuk kes kita nak integrate dt, maknanya negative x akan jadi macam constant, sama macam jadi negative 2 lah. Sebab tu bila kita buat integration, negative x akan pergi sebelah bawah. Seterusnya kita akan guna konsep integration fb minus f A. Maknanya kita ganti masuk T besar dan juga kosong dalam T. Kita akan dapat macam ni. Bila kita ganti masuk kosong, kita dapat exponent power 0. Ini sama dengan 1. Dan ini pula negatif-negatif jadi positif. Ini disebabkan ada negatif, maknanya kita akan tulis semula dan letaknya di sebelah bawah. Dan bila kita substitute infinite dalam ni, kita akan dapat ini dapat kosong. Sebab tu 6 akan darab dengan 1 per S akan dapat 6 per S. Kalau kita guna table, kita terus je ambil 6 per S. Maksudnya masa dalam table ini FT, dia letak A, ini F, S. Dia akan letak A per S. Jadi kita terus pakai 6 per S. Sebab tu kalau kita dapat soalan yang mana fungsinya ada dalam tabel Laplace transform, lebih baik kita guna tabel Laplace transform. Lebih mudah berbanding buat definition Laplace transform guna improper integral. Sama untuk example tu, kita akan ganti masuk eksponen negative 3t dalam definition Laplace transform. Kemudian kita guna index, satukan kuasa untuk kedua-duanya. Seterusnya, kita akan guna konsep limit yang mana kita gantikan infinite ni sebagai t besar dan t approaching infinite. Guna konsep single variable untuk eksponen, kita akan nampak negatif s plus 3 ni akan jadi seperti constant. Sebab tu kita akan buat integration, dia akan bahagi. Dan bila kita substitute t and 0, kita akan dapat macam ni. Ini saya tulis semula yang negatifnya dekat sebelah bawah dan exponent power 0 become 1. So ini bila kita substitute t, kita akan dapat kosong. Sebab tu dapat sini kosong dan minus kita akan dapat positif 1 over s plus 3. Dan kalau kita guna table, iaitu ft fs untuk eksponen at, dia akan jadi 1 per s tolak a. Jadi kita punya case a kita adalah negatif 3. Ganti masuk, kita dapat s minus 3 become s plus 3. Untuk kes ni, kita ada step function yang mana kita tak boleh guna table. Jadi, kita akan ganti masuk ikut formula. Integral ni kosong sampai infinite. Kalau kita tengok interval yang diberi, kosong sampai 1, 1 dan lebih. Maknanya akan ada lagi dekat sini infinite. Jadi kita akan pecahkan integral kita 0, 1, 1 sampai infinite. So kita ganti masuk untuk fungsi yang pertama di sini dan untuk yang kosong dekat nombor 2 sebab dia untuk lebih besar pada 1. Yang ini dah jadi kosong. Yang ini pula kita kena guna integration by part. Iaitu kita akan pakai uv minus v du. Ini adalah uv minus v du. Yang kita ganti masuk 1 dengan kosong. Dan yang ini kita integrate macam biasa. Dan kita dapat jawapan. Ini untuk cara yang kedua, iaitu kita tak guna integration by part tapi kita guna tabular method. Kita akan ambil 1 tolak t sebagai du dt, differentiate setiap 1 sampai dapat kosong. Yang ini pula eksponen negatif st kita integrate sampai selari dengan yang kosong dan kita ambil jawapan. Kita
kita akan dapat seperti ini. Plus, plus, minus. So, inilah dapat minus. And then minus, minus. Kita dapat plus. Dan kita ganti masuk 1 dengan kosong. Ini kita akan dapat 1. Ini dapat 1. Jadi, sama macam yang dekat sini. Contoh yang terakhir, kita ada trigo sin 4t. Ganti masuk dalam definition dan kita kena buat integration by part. Kena pilih u-nya sin 4t. Kita akan buat integration exponent. Dan bila kita ganti masuk uv minus v du, kita dapat sekali lagi integration trigo. Buat lagi sekali. P kali ni kita akan tukar. Kalau tadi kita pakai sin, tapi kali yang kedua ni kita guna cos untuk jadi W. And then kita ganti masuk dan kita teruskan dan akhirnya kita akan dapat jawapan. Lebih mudah pakai table. Yang mana sin 80 akan jadi A S square plus A square. Untuk kes ni A kita 4, terus dia mati masuk.